Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada ulang-ulang ada. Terima kasih kepada Tuan Speaker yang beri kesempatan untuk saya bercakap membahaskan rang undang-undang perbekalan tambahan 2013. Saya nak menyentuh tentang B60 Kementerian Pertahanan, iaitu isu masalah atau isu tentang pesara tentera. Dianggarkan terdapat 220,665 bekas anggota tentera dilaporkan tidak layak menerima pencen kerana khidmat mereka kurang daripada 21 tahun, berbanding dengan 100,333 orang yang menerima pencen. Dari statistik ini dapat dikatakan bahawa ramai pesara tentera yang mengalami masalah hidup kerana tidak mendapat pencen, dan penerima pencen pula menerima pencen yang kecil. Hanya sebilangan kecil sahaja yang berkehidupan selesa. Kali ini menunjukkan bahawa ramai bekas tentera buat masa sekarang hidup dalam keadaan yang serba kekurangan dan terpaksa bertungkus lumus untuk mencari pendapatan bagi menampung kehidupan keluarga mereka. Bagi balu dan anak-anak yatim bekas tentera yang telah meninggal dunia pula, terpaksa meneruskan hidup dalam keadaan serba kekurangan. Masalah yang dihadapi oleh pesara tentera ini telah diperakukan oleh Persatuan Bekas Tentera Malaysia, Persatuan Veteran Tentera Malaysia serta beberapa persatuan NGO bekas tentera. Isu ini banyak ditarakan semasa kempen pilihan yang lalu. Sesungguhnya kerajaan telah berusaha dengan pelbagai cara untuk menjaga kebajikan pesara melalui usaha daripada Jabatan Haiwan Veteran dan Perbadan Haiwan Bekas Tentera atau Perhebat. Namun usaha ini masih tidak mencukupi untuk membantu meringankan beban hidup mereka yang sentiasa berhadapan dengan peningkatan kos sara hidup. Keperluan asas bagi setiap tentera ialah jaminan pekerjaan dan pendapatan dan pekerjaan dan tempat tinggal. Boleh dikatakan majoriti daripada bekas tentera ini terlibat dalam operasi semasa zaman darurat menentang komunis hingga berjaya menjadi sebuah negara yang aman, selamat dan makmur serta membolehkan rakyatnya hidup dengan sejahtera. Ini termasuklah mengharumkan nama negara semasa melaksanakan misi keamanan Pertubuhan Bangsa Bersatu seperti di Bosnia, Kongo, Somalia, Lebanon dan Kamboja. Banyak faktor yang dikenal pasti sebagai penyumbang kepada masalah pesara tentera. Antaranya ialah tidak mendapat pekerjaan yang baik selepas bersara kerana mempunyai taraf akademik yang rendah. Tidak mempunyai kemahiran yang dikanaki kerana ramai bekas tentera ini adalah anggota pasukan infanteri, menyebabkan mereka sukar diambil bekerja. Tidak mempunyai modal yang mencukupi untuk memulakan perniagaan. Tidak mempunyai tanah untuk mencuburi bidang pertanian. Tidak mampu bekerja kerana kecacatan yang dialami semasa perkhidmatan ataupun sakit yang ada kaitan dengan kerja dahulu. Dan yang amat menyedihkan ialah ada golongan yang tidak mempunyai rumah sendiri, sekadar menyewa sahaja. Saya mengadukan tindakan dan bantuan kerajaan kepada pesara tentera yang telah dilaksanakan selama ini kerana banyak juga perkara yang telah diusahakan dapat membantu mereka. Justru itu, saya ingin mencadangkan beberapa perkara bagi pertimbangan kerajaan untuk meningkatkan taraf hidup pesara tentera. Antaranya lah yang pertama, anggota tentera dibenarkan bersara pada umur 60 tahun untuk mengelakkan pemerintahan anggota tentera pada umur muda dan mengelakkan masalah pada negara jika mereka tiada pekerjaan tetap selepas tamat perkhidmatan. Jika anggota pasukan beruniform seperti PDRM,
bomba, penjara dan berapa lagi boleh bersara pada umur 60 tahun. Jadi apa kata tentera pun juga dibenarkan bersara pada umur yang sama. Yang kedua, memperuntukkan tanah pertanian dan tapak perumahan seperti mana termaktub dalam Perintah Majlis Angkatan Tentera 73, di mana setiap anggota tentera berhak untuk memperoleh 20 ekar tanah pertanian dan tapak rumah. Perkara ini boleh dilakukan dengan pembelian seperti tanah Felda Plantation. Yang ketiga, melaksanakan pelarasan kenaikan pension sebanyak 500 sebulan kepada semua bekas tentera yang berpension, khususnya bagi membantu bekas tentera yang menerima pension rendah. Yang keempat, memberi imbuhan khas sebanyak 500 sebulan setiap bulan kepada bekas tentera yang tidak berpension. Yang kelima, membolehkan tentera bekas tentera memperoleh saham dalam syarikat-syarikat yang diterajui lembaga angkatan tentera dan koperasi tentera seperti mana yang dilakukan oleh Felda Global Ventures Holding Sdn Bhd ataupun mana-mana syarikat yang menguntungkan. Membina skim rumah kos murah mampu milik melalui syarikat perumahan angkatan tentera dan syarikat perumahan negara untuk diperuntukkan kepada bekas tentera. Ini juga termasuk rumah PPR yang terdapat di kawasan bandar. Seterusnya, bagi membolehkan anggota-anggota yang masih berkhidmat mengeluarkan simpanan dari LTAT bagi membiayai wang penduduan membeli rumah seperti mana yang dibenarkan oleh kumpulan wang simpanan pekerja. Selain dari itu, mengeluarkan wang simpanan pada kadar tertentu bagi membiayai yuran kemasukan anak-anak mereka ke IPT dan IPTS. Memberi rebat pembayaran bil elektrik dan air serta tiket perjalanan melalui perkhidmatan darat, laut dan udara. Rawatan percuma juga harus diberi kepada pesaing tentera yang tidak berpencen bagi mengurangkan beban mereka, terutama sekali mereka yang telah berumur dan cacat anggota. Meningkatkan nilai akademik semua anggota yang sedang berkhidmat dengan melengkapkan mereka dengan sijil akademik dan kemahiran yang diiktiraf bagi persediaan semasa bersara. Memperuntukkan permit dan kontrak kerajaan yang tertentu khusus untuk bekas tentera yang menjadi usahawan berdasarkan kota yang ditetapkan. Menyediakan pinjaman perniagaan pada kadar yang rendah melalui LTAT, MARA dan bank-bank perniagaan kepada usahawan-usahawan bekas tentera. Menyerapkan mereka dalam jawatan perkhidmatan lain, khususnya jabatan unit beruniform bagi bekas tentera yang masih lagi sihat dan kuat anggota fizikalnya. Mengkaji dan menggubal semula Akta Angkatan Lembaga Tabung Angkatan Tentera dan Syarikat Perumahan Angkatan Tentera supaya selaras dengan keperluan semasa dan jangka panjang. Itu yang pertama, Speaker, tentang angkatan bekas tentera. Yang kedua, saya ingin menyatakan rungutan-rungutan yang diterima daripada pengetua-pengetua, guru besar-guru besar di sekolah-sekolah luar bandar yang menyatakan sukar benar untuk mendapat peruntukan-peruntukan kecil bagi projek-projek kecil seperti membaiki pagar, membaiki bilik darjah, apa ni, membeli peralatan-peralatan, kursi meja yang rosak dan sebagainya. Jadi kepada Kementerian Pelajaran, saya berharap supaya peruntukan-peruntukan yang bersesuaian dapat diberikan kepada pengetua-pengetua dan guru besar-guru besar bagi mereka melaksanakan projek-projek kecil di sekolah-sekolah mereka. Saya dengan ini menyokong. Ya, tengah dia. Sila.